Salam Malaysia Madani bersama saya Magdalena Depol dalam berita pagi Sabah edisi Jumaat 18 Ogos 2023. Persidangan TTLX Summit 2023 merupakan platform terbaik penggiat industri pelancongan di Sabah mempromosi sekaligus memasarkan produk pelancongan mereka. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kristina Liu berkata, menerusi persidangan itu pemain industri pelancongan terlibat berpeluang berkongsi idea dengan penggiat industri pelancongan antarabangsa yang mengambil bahagian. TTLX Summit melibatkan penggiat industri pelancongan dari Amerika Syarikat, Australia, Singapura, Thailand, Filipina dan India. The TTLX Summit 2023 is not just a platform for discussion. We will witness the unveiling of innovative ideas, strategic partnerships and policy frameworks that promise to reshape the tourism landscape for the better. Datuk Kristina bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu mengenai persidangan TTLX Summit ke-2 2023 yang akan berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu pada 27 hingga 28 September depan. Tahun ini persidangan TTLX Summit 2023 memberi tumpuan kepada konsep pengalaman pelancongan dengan menekankan penyertaan aktif dan interaksi budaya ke arah pembentukan semula landscape pelancongan yang lebih baik. Rancangan memindahkan ibu kota Indonesia ke Kalimantan yang tertangguh akibat COVID-19 diteruskan semula pada awal tahun 2024. Konsul Jeneral Republik Indonesia di Kota Kinabalu, Rafael Walanggitan yakin perpindahan ibu kota itu akan dapat meningkatkan hubungan kerjasama dalam aspek perdagangan, hubungan ekonomi dan sosial budaya antara kedua-dua buah negara Indonesia dan Malaysia. Hubungan baik antara dua negara Malaysia dan Indonesia dan khususnya dengan kerajaan negeri Sabah ini semakin meningkat dari tahun ke tahun. Terlebih insya Allah tahun depan 2024 akan ada perpindahan ibu kota negara dari Jakarta ke Kalimantan Timur. Ini provinsi yang cukup dekat dengan negeri Sabah. Rafael berkata demikian kepada media sempena sambutan Hari Kemerdekaan Indonesia ke-78 di kota Kinabalu. Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG 2023 kini merentasi laluan pantai Timur Sabah. Terdahulu peserta konvoi melewati sempadan daerah Ranau menuju ke daerah Terupit sebelum ke persinggahan pertama di Dewan Kampung Simpang Interlibon kemudian meneruskan perjalanan ke daerah Beluran. konvoy KMJG di daerah Sandakan memulakan persinggahan di bangunan Wisma Persekutuan seterusnya simbolik penyerahan jalur gemilang kepada pengurusi bangunan Wisma Persekutuan Batu Tujuh Sandakan Soji Hassan. Peserta konvoy kemudian meneruskan jelajah dengan mengelilingi bandar Sandakan seterusnya ke Dewan PPR Batu Sapi ke Majlis Pelancaran Konvoy Kemara Merdeka Jalur Gemilang peringkat daerah Sandakan yang disambut adun dilantik Datuk Jafari Waliam. Kita berbangga kerana sendakan sendiri terlibat untuk menjayakan ini program Jalur Gemilang a, Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Kita galakkan mengibarkan Jalur Gemilang sempena di dalam bulan kemerdekaan ini. Destinasi seterusnya di Kinabatangan. Peserta konvoy disambut pegawai daerah Kinabatangan Abdul Manap Abdul Ruhin dan Timbalan Pengerusi Jetama Datuk Johari Janan. Menyedarkan masyarakat supaya kita harus memelihara kemerdekaan ini dengan semangat perpaduan sebagaimana tema kemerdekaan kita pada tahun ini kerana perpaduan ini merupakan teras penting dalam membina negara bangsa yang berjaya yang cemerlang pada masa-masa yang akan datang. Saya ucapkan tahniahlah kepada Jabatan Penerangan yang menjelajah dan berbagai program yang telah dibuat oleh pihak Jabatan Penerangan. Jadi kita berharap Uh, kembara ini akan uh, menanamkan semangat cinta negara kepada anak-anak muda kita. Kembara Merdeka Jalur Gemilang berada di uh, kawasan Sandakan. Kita mendapat sambutan yang uh, memberangsangkan, sambutan yang hangat dengan kibaran uh, Jalur Gemilang daripada pelbagai lapisan. Kita harap semangat ini akan kekal uh, berpanjangan. Konvoi Merdeka ini, Semarang Merdeka ini satu program yang bagus di mana kita sudah Terperangkap selama dua tahun kan tak ada aktiviti macam ni untuk menyemarakkan itu semangat uh, Merdeka. Setiap hari kemerdekaan disambut dengan meriah. So hari ini kita nampakkan uh, semua datang dengan uh, ceria uh, untuk merayakan di uh, hari kemerdekaan yang ke uh, apa ni 2023 ni. ini program-program sebegini memberikan manfaat juga kepada para peniaga kita terutamanya orang-orang kawasan Batu Sapi dan kita difahamkan juga di dalam kios-kios ini ada juga agensi kerajaan yang terlibat penduduk boleh memanfaatkan apa ni kios-kios yang ada di sini Konvoi KMJG akan diteruskan ke daerah Tawau berakhir di Kelabakan meliputi 2300 km jarak keseluruhan Konvoi Gembara Merdeka Jalur Gemilang Jabatan Penerangan Negeri Sabah 2023 kini berada di pantai Timur Sabah menjelajah ke daerah Sandakan bermula di daerah Telupit seterusnya ke dan hari ini di daerah Sandakan dan Kinabatangan dan meneruskan lagi perjuangan sebanyak 1,845 km setakat ini perjalanan mereka dengan 54 destinasi. Salih Cikri untuk berita ATM. selamat berangkat Konvoi Gembara Merdeka Jalur kemilang 2023 Jabatan Peranggan Negeri Sabah silakan Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Kepkas sentiasa menyokong usaha Jabatan Pelindungan Alam Sekitar EPD ke arah meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai kepentingan penjagaan kualiti udara. Menterinya Dato' Christina Liu berkata usaha yang dilaksanakan EPD itu tepat pada masanya ke arah meningkatkan kesedaran khususnya ibu bapa, sekolah dan kanak-kanak. Ini kerana pada masa ini kanak-kanak lebih terdedah kepada pencemaran udara dan mungkin mengalami masalah kesihatan seperti serangan asma dan jangkitan pernafasan. Datuk Christina berucap merasmikan bengkel pemantauan kualiti udara di Sekolah Aquams dan pelancaran portal Aquams di Kota Kinabalu. Mengenai portal Aquams, Datuk Christina berkata, ianya akan bertindak sebagai platform mengakses data dengan mudah mengenai kualiti udara di sekitar sekolah yang dikumpul peranti Aquams. Terdahulu beliau menyampaikan hadiah pertandingan poster dan video pendek berkaitan alam sekitar bagi pasukan sekolah rendah dan menengah. This program helps to plant the seed um of loving and nurturing for the environment from a very young age and because um, the primary schools are also involved with uh, this program and we're um, very thankful for aquam's gps epd for giving us a chance and a platform to share our opinions we are so happy that uh, we can attend this uh, program so that we can uh, help the environment to be a better Ahli jawatan kuasa masjid yang memohon untuk pembinaan masjid di kawasan mereka perlu melengkapkan dokumentasi terutama melibatkan tanah wakaf. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharram berkata ini bagi memastikan tidak timbul masalah pada masa akan datang terutama melibatkan tanah wakaf. Banyak contoh kita lihat pada hari ini dan oleh sebab itu kerajaan menyarankan supaya uh, uruskan sebaik mungkin wakaf-wakaf tanah sebelum kita mendirikan uh, sesuatu bangunan kerajaan khususnya uh, masjidlah dan supaya apabila terbinanya masjid ini tidak ada masalah yang timbul dan kita punya uh, ahli kariah pun tidak sagan silu untuk uh, hadir ke masjid Datuk Ruslan ditemui selepas merasmikan sambutan Maal Hijrah peringkat daerah Kecil Menumbuk di Balai Raya Kampung Siaun Menumbuk. Menurut Datuk Ruslan, selepas dokumentasi siap ia perlu dikemukakan dan mendapat sokongan pegawai tadbir daerah pelbagai bantuan pendidikan akan disalurkan dalam program wadah amal Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi WAM2CARE yang akan diadakan di Dewan Masyarakat Tawau pada 27 Ogos ini. Antaranya bantuan Ihsan Sekolah Sabah Bisbah dan bantuan aktiviti Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sabah bagus. Yang di-Pertua Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia Datuk Sapawi Ahmad berkata turut diadakan Forum Malaysia Madani yang akan menjelaskan secara terperinci objektif dan gagasan Malaysia Madani serta hala tuju Sabah Maju Jaya yang akan disampaikan tiga tokoh panel. Kita berharap dengan program Forum Madani dan Warm2K ini akan memberikan satu usaha yang lebih bersemangat dan pada masa yang sama juga usia akan menganjurkan satu usaha sama dengan Institut Kemahiran Islam Malaysia dalam program pelaksanaan TVET di peringkat diploma. Datuk Sapawi ditemui selepas menjadi tetamu temubual at Rentak Pagi di Tawau FM. Turut diadakan majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara usia dan Institut Kemahiran Islam Darul Rizwan. Sukan mampu menjadi wadah memperkukuh perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di negeri ini. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharam berkata, aktiviti sukan dapat memupuk semangat setia kawan dan kerjasama sebagai satu pasukan. Dan juga uh, penglibatan juga kepada ibu bapa sebagai tanda sokongan kepada anak-anak uh, dan juga guru-guru di sekolah dan sebagai uh, mengukuhkan uh, apa paduan dalam sukan ini. Datuk Ruslan ditemui selepas merasmikan penutupan kejohanan olahraga Majlis Sukan Sekolah Daerah MSSD Beaufort 2023 di Kompleks Sukan Beaufort. Dalam pada itu, beliau mencadangkan agar kemudahan di Kompleks Sukan Beaufort dinaik taraf kerana kemudahan yang lengkap dapat melahirkan lebih ramai atlet di daerah tersebut. Pasukan SMK St. Paul muncul Johan daripada 11 sekolah menengah yang mengambil bahagian. Manakala pasukan zon membakut muncul Johan daripada 5 buah sekolah rendah yang menyertai kejohanan kali ke-51 ini. RTM Sabah mempunyai kelebihan tersendiri dalam menerbitkan rancangan-rancangan bersinergi radio, TV dan media sosial. Pengarah Penyiaran Sabah Salma Hashim menyeru warga RTM untuk mengekalkan momentum dan mengoptimumkan bahan lebih kreatif dalam program akan datang. Salma berucap demikian sempena Majlis Perhimpunan Jabatan Penyiaran Sabah Bilangan 3 Tahun 2023 di lobi Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Digital KKD Kota Kinabalu. Dalam pada itu, Salma juga menyeru semua warga RTM Sabah untuk saling bekerjasama menjayakan program RTM dengan penuh integriti. Sekian berita pagi Sabah menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Saya Magdalena Depol, Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan.